Stars are tracing the sky like city windows. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high rise. You and me on top of the world. And I'm feeling Muhammad Azrin bin Zainal. Ya, saya. Aku nikahkan akan dikau dan aku kahwinkan akan dikau dengan anak perempuanku, Siti Najihah binti Muhammad Nasir, dengan mas kahwinnya sebanyak RM300 tunai. Aku terima nikahnya Siti Najihah binti Muhammad Nasir dengan mas kahwinnya sebanyak RM300 tunai. Alhamdulillah. I'm not sure if I even